Pasukan tenis kerusi roda Malaysia berjaya layak ke Piala Dunia yang berlangsung di Portugal Mei ini. Ia selepas kejayaan menundukkan Australia 2-0 pada kejohanan BNP Paribas kelayakan Piala Dunia Zon Asia Oceania di Pusat Tenis Nasional Tun Razak di Ibu Negara. Presiden Persatuan Tenis Kerusi Roda Malaysia WTM Muhammad Iqbal Sulaiman berkata, ini merupakan kejayaan penuh bersejarah untuk persatuan itu selepas kali terakhir layak ke Piala Dunia pada 2016 sekaligus membuka peluang menghantar pemain secara merit ke Temasya Paralimpik 2020 di Tokyo. Macam last year, diorang tak berjaya tapi walaupun finalis, tapi this year alhamdulillah lah, saya rasa tahniah kepada kedua pemain dan tim dan coach dan pihak MSN yang telah membantu dan mendorong kita untuk mencapai kejayaan yang amat menyerlang lah, amat menyerlah lah untuk kami lah. Malaysia memperoleh mata pertama menerusi Muhammad Yush Shazwan Yusof yang mengatasi Don Martin 6-1, 6-0, manakala pemain utama negara Abu Salman Borhan menundukkan Wickes Ben 6-3, 6-4.